Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat berjumpa kembali di Pendakwah Teknologi. Dalam episod kali ini, saya akan tunjukkan kepada anda satu benda yang agak special di mana saya akan cuba untuk nak hidupkan ataupun powerkan semua benda yang anda nampak dekat belakang ni dengan hanya menggunakan sebiji bateri saja. Nah, bukan bateri cak kucing ni lah. Sekejap lagi saya tunjuk dekat anda bateri apa yang saya pakai. Dalam beberapa minggu lepas, saya dapat satu email daripada syarikat yang bernama Blue IT. Saya rasa saya sebut betul lah, Blue IT kan? Okey, jadi dalam email tu mereka tanya saya nak ke tidak kalau saya diberikan satu produk bateri mereka ni untuk saya review dan pakai di channel Penawar teknologi. Okey, soal pendek panjang cerita pendek kan apa yang jadi, saya email pumpang-pumpang. So, saya kata kepada mereka, okey saya nak buat. So, dia kata, okey kita akan hantar bateri ni kepada anda dengan satu syarat. Dia kata sebelum ni, mereka dah bagikan bateri-bateri ni kepada beberapa YouTuber dekat Malaysia ni dan kebanyakan mereka tu buat review untuk tunjuk kegunaan bateri tu daripada segi outdoor, contohnya macam camping dan sebagainya. Jadi tugas saya ni kalau saya terima dia kata, saya kena tunjukkan kepada anda semua kegunaan bateri ni daripada segi teknologi. Hmm, saya pun kata tak apa, hang hantar mai kita tengok boleh buat apa. Dan tak sampai seminggu lepas tu, mereka memang hantar mic. Ha, tu dia dah sampai. Ha, ni saya tunjuk kat anda bateri apa yang dia bagi kat saya. Sat, nak kena angkat. Ui, berat. Okey, oh yeah satu bahagian. Ya, mengkelis. Ha. Okay, Okey. Saya tak boleh nak angkat lama-lama sebab benda ni berat. Okey. Ini adalah produk mereka model EB240. Nah, ini adalah anda nak panggil power bank ke, nak panggil bateri ke, nak panggil backup solar charging station ke, anda nak panggil power bank besar ke dapur ke, semua boleh. Tapi saya boleh cerita dulu dekat anda, benda ni memang kuat betul. Sebab apa? Sebab dia punya kapasiti tu adalah 2,400 Watt-Hour Disebabkan benda ni dia terlalu berat, saya terpaksa letak atas meja macam ni baru saya boleh ceritakan pasal power pack ni kepada anda Okey, saya akan cerita dulu benda-benda umum pasal power pack ni Kita akan tengok pasal material dia dulu Housing biru ni, benda ni dia buat daripada aluminium alloy Yang putih depan, belakang, atas ni semua, ini daripada PVC Okey, nanti bila saya duduk pusing-pusing benda ni, anda akan tengok yang PVC housing depan belakang ni ataupun plastik depan belakang ni dia tak ada sebarang padding ke ataupun protective ni material untuk nak elakkan benda ni daripada pecah kalau berlagak dengan benda. Sebab sebab saya kata macam tu, dekat atas ni dah pecah dah pun masa saya bawa keluar benda ni daripada kotak. Jadi saya tengok kotak tu berubang jadi saya rasa masa shipping ni dia terbelagak apa ke pecah kan ni. Crack tak apalah. Okay, handle ni pula walaupun benda ni berat dia 20kg lebih, dia tak ada masalah. Saya dah angkat letak, angkat letak. Banyak kali dah saya angkat letak dia tak ada lagi tanda-tanda nak longgak ke apa ke. Saya buka juga ni nak tengok kan. Jadi kalau kebetulan benda ni longgak sekalipun, anda boleh ketatkan balik. Tak ada masalah. Okey, cukup. Kita tengok pot-pot apa yang ada. Amai, ah, saya pusing bahagian depan. Nak pusing pun kena berdiri juga. Oh. Fuh. Puan hati. Okey. So, bahagian depan ni, ini dia lebih kepada dia punya control panel dan dia punya DC output. Okay, jadi kalau anda tengok atas ni LCD ni, okay, ada setengah model, dia ada yang touchscreen LCD tapi model ni dia tak support touchscreen lah, jadi anda kena pakai button-button ni untuk kontrol dia daripada sini nanti anda boleh tengok lah berapa banyak jumlah bateri yang ada, apa benda yang nak on AC ke apa ke, semua anda nampak kat sini sekejap lagi saya tunjuk dekat anda port yang tepi ni pula, ini ni adalah dia punya charging port okay, bila kita bercakap pasal charging port ni, saya cerita dulu siap-siap anda cuma ada dua cara saja nak charge benda ni cara pertama tu anda pakai dia punya power brick ataupun wall charger dengan kata ni cas kat rumah tu ha, tu satu cara Cara yang kedua pula, anda boleh gunakan solar panel. Ha, jadi bagilah solar panel converter pergi ke 8mm ni, dia bagi benda tu. Kabel tu ada. Okay, jadi mungkin ada orang akan tanya, bolehkah tidak kalau saya nak charge benda ni dalam kereta? Macam contohnya kalau saya nak balik kampung ke apa ke, tak pakai bateri ni, dah la lang nak drive jauh-jauh, charge dalam kereta. Jawapan dia, tak boleh. Saya dah confirmkan benda ni dengan manufacturer dia. Dia kata, kalau anda tengok dekat depan ni, dia tulis dekat port tu, dia tulis minimum voltage untuk nak charge benda ni adalah 16 volt. Nah, jadi kalau anda nak charge kat kereta, kalau anda pakai tempat cucu, -cucu hokok tu kan, benda tu tu dia boleh bagi 12 volt sahaja. Ada orang dah try macam-macam, maksimum -macam, benda tu boleh P pun 14 volt. Jadi tak cukup, minimum dia 16 volt. Nah, jadi sebab tu anda tak boleh charge benda ni dalam kereta. Okay, itu daripada segi charging. saya tunjuk dia punya port-port pula. So dekat belah tepi ni, ini adalah dia punya USB ports So dia ada USB type A, dia ada USB type C. Yang type A ni maksudnya yang USB biasa lah. Jadi kalau anda tengok dekat sini, dua port ni dia dah gabungkan dia punya ni jadi 3M. Jadi semua port ni dia mengeluarkan 5V lah. So yang ini 3M dia shared antara dua port, sebelah tepi ni pun 3M antara dua port. Ha, yang USB C ni pula, dia tulis dekat situ, dia punya load boleh support sampai 45W. Okay, jadi mungkin anda nak tahu, benda apa yang saya boleh cucuk 45 watt kat USB-C senang je contoh dia lebih kurang macam ni kalau anda pakai MacBook Air M1 tu kalau anda tengok dekat ni dia macam charging brick tu ataupun dia macam charger tu lah kan anda tengok bawah tu dia tulis benda tu adalah 30 watt ha, tu antara satu-satu contoh benda yang anda boleh cucuk kat uh, port bawah ni tu dia alright So yang tepi ni pula, benda ni, ni dia nampak sama macam kita punya kereta tu lah yang tempat cucuk rokok kan. Ha, port ni adalah untuk memberikan 12 volt ataupun 9 m tu. Okey, so yang best tentang port ni adalah dia kata kat situ, ini adalah rated port. Biasa tengok dia metrik sekali kan, saya tanya manufacturer apa maksud rated port tu, dia pun explain. Dia kata dia kalau bateri ni tak kisah sama ada kapasiti dia tengah duk penuh 100% ke, dah tinggal 50% ke, dah tinggal 30% lagi ke, voltage yang keluar daripada port ni tetap akan 12 volt tak kisah kapasiti bateri tu sebab tu dia kata rated port ha, jadi contohnya kan kalau anda dok pakai peti sejuk dalam kereta yang macam kecil kan jadi peti sejuk tu sentiasa akan hidup sampai lah bateri ni habis nah, dia tak akan terganggu 12 volt tu tu satu contoh Okay so cukup bahagian depan ni mari kita tengok bahagian belakang ni pula pusing balik uh. Ah. Ha, satu cadangan yang saya boleh bagi kat anda kan benda ni ni dia nampak macam CPU komputer kita tu kan CPU casing tu kan jadi kalau anda nak letak benda ni dalam tempat macam contohnya ruang yang pejabat ke ruang besar kan nak kena bawa merata ke apa contoh kan anda pergi beli yang orang kata apa tray untuk CPU tu yang dia ada empat tayar kat bawah tu kan kita boleh letak CPU tolak merata kan anda letak benda ni atas benda tu senang tak payah nak usung banyak-banyak ok tak apa sekarang kita tengok balik bahagian port kat belakang ni ok so atas ni dia punya ventilation fan tak apa So ini ni adalah dia punya AC output. Nah, jadi dekat sini sebab ini dia dalam Malaysia punya version, jadi dia bagi lah kat kita soket 3 pin ni, dua-dua ni. Okey, jadi apa benda yang anda boleh cucuk kat sini? Kalau anda tengok dekat situ dia dah tulis, dua-dua soket ni boleh memberikan output ataupun load untuk benda-benda sehingga 1000 W. Nah, 1000 W sajalah. Jadi kalau nak tanya, benda apa yang anda boleh cucuk sampai 1000 W? Contohnya macam anda pakai hair dryer medium ke apa lebih kurang macam tu atau pakai yang tempat pemanas air ke microwave kecil ke even kalau saya tengok macam apa ni aircon yang kecil tu kat US dia ada aircon kecil yang BTU kecil-kecil kan boleh nak cucuk kat sini tapi Malaysia saya tak pasti ada ke ha, itu antara benda-benda yang anda boleh cucuk kat sini lepas tu saya tanya juga apa jadi sebab dia tulis kat situ 1000 watt kan so apa jadi kalau saya cucuk benda macam 2000 watt ke apa kan jadi dia kata macam ni maksimum benda ni dia boleh pergi sampai 1200 watt dalam 2 minit macam tu sebelum bateri ni off ha, ia ada macam tu lah jadi kalau anda cucuk benda yang duduk tinggi, dia akan cut off. tu aja cerita dia. Ya. Okay? So itulah dia kalau anda tengok apa port-port yang ada dekat atas battery pack ni. Jadi kalau anda perasan, dia tak ada begitu banyak port sangat. Dia punya orang kata apa, soket ni pun 2 biji. USB dia pun tak begitu banyak. Ha, nah, tapi sekarang kita akan tengok feature untuk power pack ni pula. Sebelum saya tunjukkan dekat anda penggunaan power pack ni, saya cerita dulu sikit pasal dia punya specification. Okey, jadi masa anda beli benda ni nanti anda akan dapat power pack ni dan juga dia punya cara-cara untuk nak charge. Jadi dalam kotak tu nanti dia akan bagi ke anda benda ni. Ini adalah dia punya power supply lah. Kalau orang putih dia suka panggil benda ni power brick. Nah, memandangkan ini adalah version untuk Malaysia, maka dia bagi yang plug 3P ni. Okey. So ni yang pertama. Yang kedua pula dia akan bagi dekat anda kabel ni untuk charge menggunakan solar panel. Dia ada model yang mana anda boleh beli sekali dengan solar panel tapi yang saya dapat ni adalah model yang tak ada solar panel lah hanya power pack ni saja. Okay, jadi apa yang anda tengok kat sini kan ada tiga kepala ni kan. Dua benda ni akan pergi ke solar panel. Satu benda ni pergi kat sini untuk nak charge. Nanti dalam video seterusnya saya akan tunjuk dekat anda macam mana nak charge ni pakai solar panel lah. Okay, sekarang berbalik kepada charging tu. Benda ni ni dia punya keupayaan adalah 200 watt. Kalau ikut specification benda ni pula keupayaan dia adalah 2400 watt hour. Jadi kalau anda nak charge power pack ni dari kosong maksudnya tak ada langsung apa dalam ni kalau pakai benda ni, maka anda perlukan 12 jam. Macam mana nak kira 12 jam tu? 2400 watt hour benda ni bahagi dengan 200 watt benda ni. Dapatlah 12. Ha, jadi dengan secara umumnya, anda perlukan 12 jam. Kalau anda pakai solar panel ni pula, bila saya tengok orang kat US lah apa, mereka duk review kan. Mereka dapat sampai 500 watt daripada solar panel tu. Dan kena ikutkan maksimum nak cah benda ni adalah 500 watt kan. Jadi kalau menggunakan 500 watt tu bila anda bahagi-bahagi secara umumnya anda akan dapat dalam 6 jam macam tu. Tapi itu sebenarnya tak tetap sebab solar ni dia ada banyak faktor. Faktor cuaca, faktor cahaya, macam-macam benda. Tapi secara umumnya dalam best case scenario anda perlukan lebih kurang 9 jam untuk nak charge bateri ni menggunakan solar. Okey, jadi itu adalah benda-benda tentang dia punya specification dan charge semua itulah. Okey, sambil itu saya cerita sikit pasal dia punya bateri. Kalau anda pernah tengok channel Berani Buat, Brother Berani Buat tu pun dia dapat sebiji model macam ni yang EB240 ni. Jadi dia ada buka depan ni dan dia tengok model jenis bateri apa yang Berani pakai. Sebab dekat website dia, dia kata dia menggunakan NCM punya bateri. Jadi kalau ikutkan NCM punya bateri tu, dia kata lebih elok dan sebagainya. Tapi bila Berani Buat buka, dia tengok bateri tu dekat atas tu dia tulis, itu adalah INR18650 punya bateri. Okay, jadi saya tak buka benda ni, saya tak tahu ni model version bateri apa dia pakai. Lepas ni insya Allah saya akan buka lah. Tapi kalau saya nak cerita secara umum, nak tahu benda ni berapa besar. Bateri ni yang macam ni, bukan yang ni lah. Tapi yang macam ni, ni yang cepat rechargeable bateri ni. Ada 240 biji dalam ni. Ha, itulah kalau nak tahu dia punya keupayaan. Okay, so cukup lah pasal specification semua. Okay, last kali yang mesti anda nak tahu adalah pasal dia punya harga. So, harga satu set power pack ni yang jenis yang tak ada solar panel ni semua adalah $1,499 dolar. Ha, nah, bukan ringgit Malaysia. Jadi bila saya bahagi kan eh, bukan bahagilah kita convert lah duit tu sekarang saya tengok kan ikut rate semasa dalam lebih kurang RM6,000 lebih. Ha. Dia ada yang apa ni package yang sekali dengan solar panel yang itu 1900 US dollar. Mahal lagi lah. Okey, so itulah harga dia. Jadi sekarang saya tunjukkan dekat anda penggunaan power pack ni Biasanya saya tengok orang akan gunakan benda seperti hair dryer, microwave ataupun water heater untuk nak test satu power pack yang berkapasiti besar macam ni Okey, jadi memandangkan anda sekarang tengah duduk ada dalam channel Pendakwah Teknologi, maka saya rasa mesti anda nak tengok benda yang lagi sempoy dan maco Jadi apa yang saya akan buat adalah saya akan cuba hidupkan semua benda dekat sini menggunakan power pack ni sahaja dan apa yang paling best saya tak pernah charge lagi power pack ni saya bawa keluar daripada kotak dia saya turn on dan saya tengok dia punya bateri indicator saya nampak dia ada 4 daripada 5 bar lagi jadi saya assume mungkin ada 80% lagi lah so sepatutnya boleh pakai lepas tu saya tak kira lagi penggunaan watt dekat sini semua berapa banyak Okey, sambil-sambil tu saya just cerita lah apa yang ada dekat atas meja dengan bawah meja ni kan Okay jadi ada satu monitor 49 inci monitor 34 inci ada speaker ada lampu LED ada keyboard ada Stream Deck, lepas tu ada satu Nixie Tube Clock, lepas tu ada A10 Mini Pro. Jadi dekat bawah ni pula ada saya punya ONU, ini saya punya wireless access point. So wireless access point dalam rumah ni ada lima. So satu dekat sini, semua wireless access point saya menggunakan power over ethernet ataupun PoE. Jadi power tu datang daripada saya punya PoE switch bawah ni. Okay, ini adalah saya punya UDM Pro ataupun dengan bahasa mudahnya router saya lah. Ha, ni switch tadi tu. Ha, bawah ni adalah saya punya home server. Sebelum ni saya pernah tunjuk dekat anda saya buat home server ni. Ha, dan yang bawah ni saya tak pernah tunjuk lagi. Tapi dengan secara umumnya, ini adalah saya punya editing PC. Nah, ha, saya dah convert dia daripada desktop untuk masuk satu server case 4U macam ni. Jadi saya letak semua benda ni dalam open rack kat sini lah. Minta maaf sikit lah luar kabel buruk-buruk sebab saya dah tarik-tarik semua kan. Okay, jadi selain daripada tu apa lagi yang ada tak ada lah semua benda ni semua masuk kepada extension point yang mana lah saya sambung kepada dua plug dekat belakang benda ni. Ha, so depan ni pula saya sambungkan benda-benda USB lah maksudnya lampu-lampu LED semua yang power pakai USB kan. Jadi yang mana yang AC saya cucuk kat belakang yang mana yang DC saya cucuk kat depan. Ok kita try buka bateri ni turn on tengok ok ya. Ok kita turn on dulu bateri ni tengok dia punya power indicator. So dia tunjuk kat situ ada 4 bar lagi Banyak lagi insyaAllah Ok, kita cuba buka lah Tekan AC Baca bismillah dulu Bismillah Allah Ok, harap Ok, okay saya buka AC dulu Dia tekan button ni lama sikit Buka AC Ok, AC dah on Ha, benda-benda ni semua dah hidup Saya punya ATM ini semua dah hidup Router saya, ONU semua dah start Ok, sekarang saya buka DC pula Ok, jadi DC yang anda boleh tengok Okay, ha, ni monitor pun dah hidup. Monitor ni tak... Oh, saya lupa. Okay, saya buka saya punya server. Saya buka saya punya PC. Ha, kalau anda boleh dengar bunyi kipas tu semua ada bunyi dah. Speaker dah hidup. Alhamdulillah dah okay. Benda ni tengok. Okay, saya tengok sekarang penggunaan watt dia berapa. Untuk AC, watt dia dalam 250 ke 300 macam tu tadi saya tengok. DC penggunaan dia tak tunjuk sebab kalau benda tu bawah daripada 30 watt dia tak akan tunjuk. Ha, Sambil-sambil tu saya tunjuk dekat anda benda ni ni. Apa anda tengah duk tengok proses ni ni adalah Hackintosh saya tengah duk hidup. Ha, ini adalah satu Hackintosh. Monitor ni semua, keyboard, mouse ni semua bersambung dengan editing PC bawah ni. Yang ni saya buat mini desk tour lah. Ramai orang tanya mini desk tour kan. Okay, saya punya ONU dah hijau, elok. Saya punya WiFi access point dah menyala cantik. Saya punya POE switch pun dah boot up, elok. Ni booting. Atas ni pun uh, UDM Pro booting. Server pun dah start booting ada ada LED indicator untuk this itu semua. Hmm, PC saya ataupun Hackintosh saya tengah hidup. InsyaAllah nanti saya akan buat video untuk nak ajar anda macam mana nak set up Hackintosh anda sendiri. Okay, so nanti kalah. Okay, dah sampai dekat login prompt dia. Dah okay. Nah, ini yang ATM ini saya tunjukkan still lah. Bagi nampak gambar sikit. Saya login lah masuk komputer. jadi inilah saya punya desktop kosong. Saya suka pakai wallpaper hitam macam ni ya. Okey, mai saya tukar lah sikit wallpaper dia. Sambil-sambil tunggu sat bagi dia boot sampai habis dulu. Okey, anda dah dengar bunyi kipas tu dah kuat sikit. Saya punya internet dah hidup, broadband semua dah hidup. UDM Pro saya tengah dok boot lagi. Proses booting dia okey, dah okey dah ngam semua alhamdulillah dah okey internet dah berjalan ok, saya tukar kepada desktop yang ni yang selalu anda duk tengok dalam video jadi nampak colour sikit hmm saya punya stream deck pun dah tengah dah boot dah jadi kalau nak ikut kan speaker semua dah hidup, elok sepatutnya tak ada masalah apa dah kot ok, stream deck dah hidup, ok, mari lah saya try buka ni saya try buka YouTube ke apa ke. nampak macam tak ada apa ok ok kena buat teknologi saya buka channel sendiri saja nak elakkan daripada copyright strike play video Assalamualaikum warahmatullahi ah, wabarakatuh speaker jalan saya kecilkan sound sikit ok semua benda nampak ok elok tak ada masalah ok sekarang saya tengok berapa penggunaan buat dia So sekarang dekat sini dia tunjuk 340 lebih kurang macam tu lah Ok jadi berdasarkan indikator dekat atas bateri ni punya LCD Dia kata semua benda ni tengah menggunakan 350 340, 350 Ok jadi kalau kita nak kira berapa lama benda ni semua boleh guna Saya ambil satu nilai yang tinggi lah Katakanlah semua benda ni makan 400 watt senang Sendah satu nilai yang besar lagi Saya tulis kat sini 350 Okey, jadi kalau anda nak tahu, katakanlah kita ambil kiraan teori ya. Spesifikasi power pack ni dia kata dia boleh support 2400 watt hour. Jadi katakanlah bateri ni sekarang penuh 100%, jadi mai saya kira. Kapasiti dia 2400 watt hour. Jadi sekarang kita tengah duk pakai maksimum dalam 400 watt. Jadi kalau saya duk guna benda ni secara berterusan, saya boleh hidupkan benda ni semua selama 6 jam menggunakan power pack ni. Hmm. 6 jam pakai bateri. Maco juga ni. Eh. Sejak saya tengok balik, lebih ke tidak. Hmm, memang watt dia tak pernah sampai 400 lah dalam 300.5. Jadi kalau saya ambil kiraan yang lagi tinggi pun, dia akan pakai dalam maksudnya lah kalau kita nak ambil nilai kasar tu dalam 5-6 jam tu tak ada masalah. Jadi saya tak payah nak risaulah lah kalau tiba elektrik terputus ke apa ke, saya boleh pakai benda ni dan buat semua kerja saya selama 6 jam. Okey, jadi kalau kita kira kapasiti bateri ni dalam 80%, lebih kurang 5 jam tu insya-Allah tak ada masalah lah. Oh, dahsyat ni. Eh? Jadi kalau saya dah biarkan sistem dekat belakang ni hidup dekat setengah jam atas power pack ni. Alhamdulillah tak ada masalah apa langsung. Internet rumah saya okey, wifi semua okey, internet speed test semua okey, PC dekat belakang ni berjalan elok, tak ada isu. Saya pegang power pack ni pun tak ada pandang, saya tengok dia punya watt usage pun konsisten, tak ada masalah apa. Okay, jadi itulah dia antara contoh awal bagaimana saya gunakan satu power pack yang berkeupayaan tinggi macam ni. InsyaAllah dalam episod-episod yang seterusnya, saya akan tunjukkan dekat anda contoh-contoh penggunaan yang lebih ekstrim ataupun lebih mencabar yang melibatkan rangkaian dan komputer-komputer ni semua. Okey, kita pun dah sampai kepada penghujung episod kali ini. Jadi sekiranya anda mendapat manfaat daripada episod ini dan juga terhibur dengan episod ini, maka janganlah lupa untuk like, subscribe, share dan follow channel Pendakwah Teknologi. Apa-apa pun saya nak ucapkan terima kasih kerana menonton. Insya-Allah kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum.